Bukan senang bila kita nak kena belajar sesuatu benda yang baru ni Dan uh, kereta elektrik ni saya kira adalah satu teknologi baru yang memang kita kena belajar Bukanlah susah nak bawa kereta elektrik ni, kita masuk kita dah boleh pandu Tapi ada beberapa perkara yang mungkin kita kena belajar Dan hari ni saya nak berkongsi sikit lah pengalaman saya memandu kereta elektrik Dan macam mana kita nak merancang cara untuk pergi perjalanan jarak jauh Assalamualaikum dan selamat kembali ke elektronika. Jadi bila kita memandu kereta elektrik ni, kenapa kita kena ada sedikit perancangan? Antara sebab kenapa kita kena ada sedikit perancangan ialah kerana pengecas yang awam sama ada AC ataupun DC mungkin kita tak biasa dia ada dekat mana. Jadi dengan itu kita kena ada beberapa alat lah untuk bantu kita sama ada kita ada app ataupun kita ada dalam minda kita kat mana Google Map ada uh, uh, senaraikan di mana ada charger. Ah, uh, Waze juga saya rasa ada sengaikan ada charger. Dan dalam kereta ni dah memang ada satu built-in app yang tunjukkan di mana ada charger dan jauh mana kita boleh pergi. Bila kita dah ada wall box di rumah, pengalaman memiliki kereta elektrik kita akan jadi sangat berbeza. Jadi nyaman, jadi tak ada masalah untuk mengecat segera kita balik. Semalam kereta ni dah hampir kosong, saya cocok pagi ni dah penuh balik. Dia boleh nampak sekarang uh, Proton E-Mas 7 Premium ni, uh, eh, Prime ni dia dah penuh ada 345 satu kilometer dah kurang sikit lah sebab saya nak datang ke sini jadi sekarang kita nak tahu kan ke mana kita boleh pergi berapa jauh kita boleh pergi contohlah katalah hari ni saya nak pergi meronda-ronda saya nak pergi ke Kuala Kelawang lah contohnya nak testing kereta ni sikit dan ini ada peta macam biasa peta kita macam biasa ini menunjukkan uh, live uh, traffic Uh, kalau kita nak turn off traffic pun boleh. Kita turn on akan tunjuk traffic lah kat mana ada jam dan sebagainya. Ini 3D ni biasalah untuk you pilih angle mana yang you nak kan. Ini uh, 3D macam ni. Saya uh, suka yang uh, macam inilah. So senang sikit nak tengok. Dan ini ada satu uh, icon yang agak penting yang you kena tengok. Icon ini ialah EV range. So bila you tekan ni akan nampak satu peta Malaysia. Ini sekarang menunjukkan saya boleh pergi sampai ke Kuantan. Sampai ke Ipoh sampai ke Batu Pahat sampai kereta ni dengan satu nafas tak payah nak charging tak payah nak apa. So ini jelah kiranya dari sini ke sini 345 kilometer lah sana ke sana pun 345 kilometer. So dah boleh dah nak pergi sampai ke Penang pun dengan one short stop uh, sepanjang perjalanan. Untuk hari ni kita nak merancang nak pergi ke Belas Selatan, mungkin ke Seremban tapi saya nak ikut jalan jauh. Jalan yang lebih menarik sikit iaitu mungkin kita nak masuk ke jalan uh, Kuala Kelawang Nak tengok dia punya kadar penggunaan saya nak masuk uh, dalam uh, jalan lama Dan kemudian kita juga nak masuk dalam highway saya boleh nampak perbezaan So sekarang ni dia punya uh, kadar penggunaan tenaga dia uh, agak tinggi sikit Sebab uh, at 12.7 ini, ini saya kira agak tinggi sikit lah Uh, biasa kita boleh bawa turun dia sampai low 11 eh. So bila kita bawa macam biasa Tak ada control tak ada apa This is typical untuk kereta ni Which is not bad at all Tapi macam saya ni is a bit of a hypermiler Saya nak cuba uh, dapatkan uh, uh, Kadar penggunaan tenaga yang lebih rendah lagi So jom kita mulakan perjalanan kita Kita akan cari tempat-tempat cantik sikit Untuk ambil gambar kereta ni Dan kita akan cuba dapatkan maksimum jarak Untuk uh, apa yang ada dalam tangki satu nota kecil lah So bila kita memandu Proton Emas 7 ni Dia punya sistem ADAS dia aa, Memang dia boleh tengok jalan depan ni Nampak jalan depan eh Dia tengah selekoh kan Apa yang akan berlaku Ialah dia akan kurangkan speed Memang kalau ada kereta depan Dia akan kurangkan speed Tapi kalau tak ada kereta depan pun Dia akan memberik aa, Untuk mengurangkan kelajuan Nampak tak tu Kereta depan tu makin jauh Tapi dia masih memberik sebab sekarang ni adalah satu selekoh yang tajam So dia sendiri turunkan kelajuan Benda ni uh, adalah satu ciri keselamatan yang bagus Terutamanya untuk uh, mungkin uh, orang yang tengah mengantuk Ataupun mungkin untuk pemandu-pemandu baru Tapi mungkin untuk pemandu-pemandu yang dah lebih berpengalaman Apa yang you perlu buat ialah you tekan throttle tu balik Untuk maintain kelajuan mana yang you nak Sebab dia memang turun sampai ke satu kelajuan yang rasa sangat selamat ha, tapi sangat selamat tu ialah satu perkataan kod untuk sangat perlahan lah antara ciri penting untuk kereta yang ada adas ialah dia punya presentation of kereta tu apa yang dia nampak lah kalau kita tahu apa yang dia nampak kita akan berasa lebih yakin kalau you datang dekat sini you akan nampak dekat situ dia tunjuk kereta tu nampak apa dan segala yang berlaku signal menyala semua dia tunjuk ni kita ada motor kat depan kita nampak dia memberik nampak lampu tu break dan nampak sekarang tu ada kuning sign signal kuning dekat tepi kereta tu menunjukkan ada kenderaan di belakang dekat titik buta kita so ini semua maklumat-maklumat yang penting untuk kita sebagai pemandu sebab kalau kita tengok kereta tu nampak apa yang kita nampak kita akan berasa lebih yakin dengan sistem tersebut dan lebih selesa untuk menggunakannya so presentation ni pada saya untuk dalam kereta elektrik ni antara yang terbaik dia menunjukkan motosikal dia tunjukkan lori ada perbezaan dari segi jenis objek apa yang dia nampak di luar Orang kata kalau tak kenal maka tak cinta. Jadi salah satu cara yang paling mudah untuk kita kenal sesuatu ialah dengan mengambil perspektif yang lain. Sebagai contohnya kita hari ini dalam perjalanan ke Kuala Kelawang. Dekat belakang saya ini pemandangan Kuala Lumpur daripada Bukit Antarabangsa. Kuala Lumpur kalau kita tengok dengan terlalu dekat mungkin kita nampak tempat tu semak, sesak dan sebagainya. Tapi kalau kita pull back sikit dan kita akan kenalnya dengan lebih baik. Kereta elektrik ni pun sama. Ramai kita tengok kereta elektrik ni sebagai just perubahan daripada enjin kepada motor elektrik tetapi perubahan dia adalah jauh lebih besar lagi. Hari ni saya nak perkenalkan satu lagi aspek daripada kereta elektrik ni yang mungkin akan membantu korang lebih memahami. Benda ni kita kata satu benda yang kecil, satu benda yang mungkin tak signifikan kalau kita kira dalam segi uh, teknologi keseluruhan sebab nampak macam kecil tapi ini sebenarnya adalah sangat besar. Dan benda ni ialah satu benda yang duduk dekat bawah peti tong air ini. Ini bukan tong air ni ialah tong coolant eh untuk untuk penyejukkan dan dekat bawah ni adalah satu benda yang dia panggil heat pump. Dan heat pump ni dia menggabungkan sistem penyejukkan bateri, sistem penyejukkan motor dengan sistem aircon. Dan ianya adalah satu sistem yang dapat menggunakan, mengurangkan kadar penggunaan tenaga untuk kereta elektrik dan menambah range. Ini adalah satu inovasi yang besar dan inovasi ini kita nampak mungkin akan sampai bergerak masuk ke dalam rumah kita pun. Heat pump adalah sebagai satu cara yang moden yang terkini untuk mengawal suhu, kabin, motor dan juga bateri dalam satu unit. Orang kata bawa kereta elektrik ni tak sedap Saya tak bersetujulah Mungkin dia tak biasa Ataupun mungkin dia nak sangat bunyi enjin Dia tak sukalah Tapi sebenarnya kereta elektrik ni Kalau kita tengok Contohnya Proton Imas e 7 ni Dia punya driving dynamic dia Adalah satu yang baru Satu yang membuka mata saya Contohnya dia punya ride quality dia bagus Spring dia lembut Bila langgar lubang semua tak rasa Tapi bila kita masuk selekuh Kita tetap boleh mendapat satu respons yang bagus steering dia adalah tepat dan dia punya pendikit pun kita boleh buka dengan tepat so kita boleh kontrol kereta dengan bagus masuk corner dan dia rasa meyakinkan dia punya kuda-kuda dia rasa tegap dan tidak kita merasa ngeri lah bila kita attack kereta masuk corner You boleh tengok dekat peta ni jalan Semenyih Kuala Kelawang ni memang dia punya selekoh banyak yang tajam-tajam lah. You tak boleh nak laju sangat kat sini. Uh, tapi dengan uh, emas tujuh ni you boleh enjoy jalan ni dengan family ataupun seorang-seorang. Uh, sebab uh, kereta punya handling memang uh, meyakinkan lah. Dan you pun tak boleh lah nak bawa laju sangat. Kalau you nak push laju boleh sebenarnya tapi hari ni kita tak nak bawa laju sangat nak enjoy pemandangan. Dan uh, walaupun jalan ni tak rata Ada sometimes corner off camber semua uh, Tapi uh, kereta tak cepat menggelabah uh, Ini salah satu uh, aspek reka bentuk Ataupun talaan suspension modern Kereta banyak tak menggelabah Kalau tengok uh, statistik uh, kegunaan tenaga ni uh, Kita punya 50km punya trailing average lah saya rasa Ialah dalam 128 Uh, kilowatt hour untuk setiap 100km satu angka yang uh, agak bagus jugalah uh, overall eh, untuk kereta ni dan uh, buat masa sekarang ni kita memang try to maintain uh, throttle yang agak lembut so kita tak menggunakan terlalu banyak uh, tenaga dan uh, di sini kita tengok perjalanan lama ni dia tidaklah menggunakan lebih banyak tenaga daripada Lebuh raya bila kita bawa Secara berpada-pada macam ni lah Sekarang kita akan duduk atas lebuh raya Kelajuan dia akan tinggi sikit Dia akan nampak kadar penggunaan tenaga tu meningkat Untuk kereta elektrik ni Kelajuan tu mendatangkan kesan Dua sebab Sebab aerodinamik, rintangan udara Menyebabkan Motor kena bekerja lebih kuat Untuk menolak kereta menembusi udara Dan of course itu menyebabkan kadar penggunaan tenaga meningkat nantilah. Dalam kehidupan harian kita ni biasalah adat. Eh. Adat tu adalah kebiasaan dan kita berada di depan muzium adat di Kuala Kelawang di Jelebu ni. Dan aa, orang kata kalau bawa kereta tu biasalah adat kena isi minyak. Tapi adat yang bagus ni, dia boleh berubah mengikut masa dan keadaan dan uh, zaman sekarang ni kita akan nampak mungkin adat bawa kereta ni berubah. Biasalah bawa kereta hari-hari mungkin kena charge dekat rumah. So ini kita dah sampai ke uh, Kuala Kelawang ni dan jarak perjalanan kita sampai ke sini lebih kurang dalam 80 lebih kilometer dan kadar penggunaan tenaga sampai sekarang ni adalah sekitar 12 lebih satu angka yang agak okey juga dan sekarang-sekarang sekarang ni kita masih lagi boleh mendapat uh, apa yang dijanjikan iaitu 340 km dengan satu charge penuh. Navigation system dalam kereta ni ada macam-macam jenis lah eh. So yang dekat sini saya nak tunjuk sikit apa ciri-ciri yang ada Of course kita boleh set kita punya home Kalau kita set home senang lah nanti dia akan terus pergi Macam sekarang ni kereta ni dia orang dah set home dia Bukan Home ni uh, last destination uh, You boleh pilih lah set home address Mana you nak set dia punya home address eh. Dan uh, ini adalah tempat work address pula Uh, ini the favourite, you boleh letak favourite kat mana Dan ini ialah uh, mana tempat ada charger yang paling dekat So dia kata ni Petron, Pekan Paroi, 25km uh, Ada tempat kita boleh charge ha? So kat sini you boleh nampak lah Kalau you pilih yang charger ni Dia tunjuk kat mana ada charger Dan uh, destination And of course sekarang ni kita dah bergerak uh, tadi Uh, dia masih tunjuk lagi semua charger-charger yang ada dalam kita punya ruang kita boleh capai uh, Daripada sini saya dah tak boleh sampai ke Kuantan uh, Tapi sampai ke Tanjung Malim pun masih boleh lagi uh, Melaka pun masih boleh lagi So kalau kata kita nak menggunakan uh, apa nama map ni Dan uh, kita katalah kita nak pergi ke uh, Proton Holdings Berhad 50 Ni direction dia, dia kata Berapa jarak dia 102 km. So kita boleh pilih tahu apa kita nak dekat sini. Uh, uh, kita punya pilihan kita lah apa yang kita nak. Macam sekarang ni dia ada pilih time priority, avoid congestion, distance priority. So kalau sini ada route option ni kita boleh pilih lah. Recommend, eco route, time priority, avoid congestion, distance priority, Avoid ferry, avoid expressway Dan apa-apalah yang kita nak kan Time priority ni saya kira dia tengok yang mana paling pendek lah Yang distance priority yang mana jaga Paling dekat Eco tu yang mana paling menjimatkan ha, Tapi sekarang saya pilih dia avoid all toll roads ha, So inilah laluan dia saya tengok, eh. Kalau saya buang yang ni Kita kata eco Lain laluan dia ha? Ialah 1 jam 41 minit Kalau yang eco avoid toll road tadi tu 1 jam 53 Kalau time priority 1 jam 28. Nampak beza eh. Ini yang Eco tadi. 1 jam 41. Laluan dia berbeza lah. Distance priority. ah ha, ini distance paling pendek sekali lah. Ha, 1 jam 33. Kalau avoid congestion. Lain pula. Dia lari sikit lah kot. Dia tengok jalan mana yang mana. Kalau kata you nak lalu highway. Express. Ha, ini nampak. Sama tadi eh. Priority highway tu sama. So sekarang ni kita nak avoid toll roads sebab kita nak cari laluan yang paling uh, best lah. So 1 jam 53 minit untuk sampai ke Proton. Jom. kau nampak bumbung Minangkabau besar ni kita ada dekat Seremban sekarang depan galeri Diraja Tuanku Jaafar kita dah travel uh, 160 km ke berapa tapi apa pun jumlah dalam bateri tu masih lagi ada banyak dan kalau kita campur dengan distance to empty saya rasa kita boleh exit dia punya promise 345 km jom saya tunjukkan dengan lebih dekat lagi So jelas nampak eh tinggal 185 km dalam bateri. Dan kita dah travel 168. Jadi total kita sekarang dah ialah 353 km lah. So itu dah 8 km lebih daripada apa yang dijanjikan. So sekarang kita nak balik ke KL, kita akan lalu jalan belakang juga. Dan kita tengok bila kita sampai ke destinasi kang berapa sebenarnya potensial kereta ni. Jadi setakat ni kau orang boleh nampak bahawa kereta ni sebenarnya kalau perjalanan kau tu pergi balik masih lagi dalam julat jelajah dia aku rasa memang boleh pergi dan balik tanpa terlalu risalah mungkin kalau kau rasa betul-betul ngam-ngam kau top up sekejap 15 minit berhenti ke tempat charger mana-mana dan dah boleh balik dah. So untuk perancangan tadi tu penting untuk you memilih kereta elektrik yang mempunyai peta dan sistem pelayaran yang bagus dalam dia punya Operating system So macam Proton Emas ni memang dah ada Satu sistem peta yang menunjukkan Julat jelajah, jelajah kita ke mana kita boleh sampai Dan juga ada maklumat tentang Pengecas yang terhampir Dan uh, pelbagai lagi lah cara Untuk kita menggunakan sistem yang sedia ada Dalam kereta ni untuk merancang Perjalanan kita Perancangan perjalanan ni sebenarnya taklah kritikal sangat. Kalau kita dah tahu dekat mana kereta elektrik kita berjauh mana dia boleh pergi dan kita dah ingat dekat mana pengecas tu ada. Cuma kadang-kadang kita nak kena check nak pastikan yang pengecas tu masih lagi online. Kadang-kadang dia ada isu tentang tak available dan kita kena make sure kita tahu lah itu saja. Masalahnya sekarang ialah tempat pengecas masih belum banyak. Kalau tempat pengecas tu dah banyak sebenarnya perjalanan kita dah lebih mudah. Kita tak payah nak merancang sangat. Kita macam agak-agak lah contoh kalau kata saya nak pergi ke uh, perlis, Saya agak-agak lah. Saya mesti kena berhenti kalau saya boleh larat boleh berhenti dekat uh, Sungai Perak contohnya kalau best lagi boleh lajak sampai bukit gantang. Oh, lagi bagus boleh berhenti sekali saja. Kereta boleh sampai bukit gantang tapi kalau kita bawa uh, kereta elektrik kita kena tengok peta kita nak pastikan yang charger yang kita nak pergi dekat bukit gantang tu betul-betul operational masa kita nak sampai. Sebab the next one is bukit merah. So Gunung Semanggol. So kalau kata kita boleh menjelajah uh, sampai Gunung Semanggol then selamatlah kalau tidak dan dia akan menjadi bermasalah dan kita kena slow down. Katalah kita sampai dekat Sungai Perak, tiba-tiba tengok kita punya next stop, Bukit Gantang, uh, benda dah mati, tak boleh nak charge. So then kita kena slow down sikit untuk sampai ke Gunung Sepanggol supaya kita tidak sangkut dalam perjalanan kita. Itulah masalahnya sekarang ialah bukannya kereta itu tak capable tapi charging facility masih lagi sedang dibangunkan. But this is a problem yang normal untuk semua teknologi baru dan inilah teknologi baru dan, uh, tetapi ia datang dengan banyak kelengkapan Dari segi perisian yang akan membantu kita Untuk meneruskan perjalanan Dengan lebih mudah Tanpa memerlukan perancangan yang terlalu terperinci Saya ingat dulu masa mula-mula Memang kita kena kira macam nak buat military punya expedition Nak pastikan boleh berhenti Pukul berapa, berapa lama nak berhenti Sebab cahaya sangat-sangat sikit Dalam keadaan sekarang ni Untuk mereka-mereka yang pada awal bawa kereta elektrik Keadaan dah sangat uh, much improve Kata orang tu Okey, Sampai situ je video kali ni. Aku rasa kau ada banyak pendapat nak kongsikan. Kongsikan dengan aku kat bawah. Dan kalau kau rasa suka, tekanlah butang like. eh Kalau kau rasa bermanfaat, kongsikan dengan member. Dan kalau kau belum subscribe, tolong sikit. Tekan butang langganan dan juga butang loceng. Supaya tak ketinggalan bila kita naik video terbaru. Pemadu Malaysia, penuh yang berhemah. Kita jumpa lagi dalam video selepas ini.